banyak lagi nak baca ya. Cuma cerita yang berikutlah. Baiklah. Surah Yunus. Nih. Baca. Surah Yunus. Surah Yunus ayat ke 60. 60 tak? 61. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Baik. Gini. Ini ialah berkenaan dengan sekiranya kita semua ni ada satu-satu keraguan. Kalau kita belajar ni ada ayat-ayat yang kita ragu. Ada ayat kita ragu ayat ni ke, ayat ni ke, ayat ni ke. Maka ayat yang kita ragu ni tidak boleh kita pergi jumpa dengan orang yang tak belajar tafsir Quran. Nah, tak boleh. Nah, tak boleh. Kita pergi jumpa dengan orang yang tak tahu Quran, tak tahu hadis. Kalau dia tahu hadis, dia tak belajar Quran, awak tak boleh tanya dia. Sebelum awak tanya, nak tanya berkenaan ayat Quran, kena tanya ustaznya. Quran ni sudah belajar habis ke dah? Tadi kata belajar habis. Saya nak tanya lah. Nah, jangan tanya kepada orang yang tak reti. Jangan tanya kepada orang yang tak reti. Ayat ni pula, ayat ni pula ialah Tuhan kata, "Wa ma takunu fi sya'n." Tidaklah kamu berada dalam mana-mana keraguan tentang mana-mana ayat Quran. Wama tatlu minhu min Quran, dan tidak dibaca kepada kamu sebahagian daripada Quran tu. Kamu baca, tidaklah kamu baca sebahagian daripada Quran kau, semua Quran tu. Wala ta'maluna min amal, dan tidaklah kamu lakukan mana-mana dari segi amal, apa saja amalan. Illa kunna 'alaikum syuhuda, melainkan kamilah ke atas kamu tu menyaksi. Saksi Allah Taala. Itu fi'lu nafi, ketika kamu mengerjakan amal-amal. Ketika kita buat amal tu, Allah Taala sudah saksi lah. Wa ma ya'zubu 'an rabbik, dan tidaklah terselindung, tersembunyi 'an rabbika min mithqali dzarrah, daripada Tuhan kamu walaupun sebesar zarrah. Tazar sebesar atom. Fil ardi, di langit, di bumi. Wala fis sama, dan tidak juga di bumi. Wala asghara, dan tidak lebih kecil daripada zarah tadi. Wala asghara min zalik, tidak lebih kecil daripada yang demikian. Wala akbara, dan tidak lebih besar daripada yang demikian. Illa fi kitabim mubin, melainkan semua sekali terkandung dalam kitab yang jelas, iaitu di Lauh Mahfuz. Satu lagi makna di ilmu Allah, ala ilmu Allah. Ha? Dalam ilmu dia, ala ketahuilah. Ini ayat ni rujuk kepada tu'ali. Ini sifat-sifat tu'ali yang Tuhan beritahu dalam Quran ni sikit lah. Tapi diheret orang kita ni heret macam heret cacing kan? Dia pakai panjang, pakai panjang kata. Inna awliya Allah,
ketahui, ala ketahuilah, ketahuilah inna awliya Allah, sesungguhnya wali-wali Allah Ta'ala. La khaufun alaihim, tidak ada lagi perasaan takut pada mereka di dunia, apatah lagi di akhirat. Wala hum yahzanun, dan dia tidak berduka cita, tidak bersedih apa yang dia hilang daripada dunia ni. Dan dia tidak bersedih sekiranya siapa-siapa yang besok dia meninggal akan masuk neraka, anak-anak dia tak siapa. Di dunia dia tak takut pada siapa. Dia di dunia dia tidak sedih pada siapa-siapa, tidak bersedih. Nah. Ya, siapa dia wali-wali ni? Alladzina amanu, iaitu orang-orang yang beriman penuh. Tidak syirik pada Allah. Kalau dia syirik pada Tuhan tu tak betul. Tak betul lah. Ha? Wa ma kanu yattaqun, dan adalah mereka tu orang yang bertakwa. Orang bertakwa. Bertakwa sini yang jaga hukum. Jaga hukum, yang takut pada Allah, jaga hukum. Nak jaga hukum tu tak boleh jaga hukum melainkan kena ikut cara Nabi. Baik. Untuk mereka, untuk cerita wali-wali ni kena faham. Ini nah. Kena faham betul ni. Wali-wali ni kalau tidak dihurai betul sini akan jadi terkeliru tentang wali-wali. Nabi SAW berkata, Nabi kata, Nabi kata, aku tinggal pada kamu dua perkara. Tinggal pada kamu dua perkara. Satu Quran, satu hadis. Siapa berpegang teguh dengan dua perkara ni tak akan sesat. Tak akan sesat. Bermaknanya siapa yang pegang tak sesatlah. Tuhan apa Nabi jaminlah. Tak. Syabihah daripada tadi dua orang ustaz member-member tak apalah, tak cukup lah, saya cakap cukup lah minta syabihah ni, awak tak bincang yang ni kata yang ni degi, yang ni kata yang ni degi. Dia kata fasta'ibillah, kembalilah pada Tuhan dengan dengan istighfar, berlindung diri dengan Allah. Lepas tu kata auzubillah, dia mula tu sunat. Tak dengar, tak dengar. Jadi wali-wali Allah ni, wali-wali Allah tadi balik pada hadisnya. Hadisnya ada dua, dua perkara ya. Tinggal tinggal Quran dengan hadis. Apa maksudnya? Maksudnya kita semua orang awam mesti belajar dua perkara ni. Wajib belajar dua perkara ni. Kitab-kitab lain kalau kita tak belajar lagi tak apa. Tak apa. Tapi kitab dua perkara ni kena belajar. Untuk orang awam, tafsir Quran Nabi. Yang kedua, satu daripada kitab besar hadis Nabi ni kita belajar. Satu je. Tamizi ke, Abi Daud ke, Muslim ke, Bukhari ke, kita ambil belajar cukup dah untuk orang awam. Katanya pengarang kitab Abi Daud, dia buat, dia susun, dia susun, dia susun tu. Kata pengarang kitab, bukan hadis lah ni. Siapa-siapa yang siapa-siapa yang belajar tafsir Quran 30 juz habis cepatan. Dalam mukadimah dia, mukadimah kita Abi Daud, Sunan Abi Daud. Siapa-siapa yang belajar tafsir Quran ni 30 juz. Kemudian dia belajar kitab Abi Daud ni saja dan tak belajar mana-mana kitab lain. Kita reka pun tak belajar, kita tahu tak apa belajar apa. Maka kalau orang tu buat ijtihad, awak kena pakai pasal ijtihad dia boleh terima. Besar, mana agama Islam ni tahu menyeluruh. Menyeluruh dah tahu. Kalau belajar Abi Daud saja awak tak belajar kita mana-mana. Baik. Katanya kitab pengarang kita Jami' Tirmizi atau Sunan Tirmizi, siapa-siapa yang belajar tafsir Quran 30 juz
dan hanya belajar Tirmizi saja. Tanpa belajar mana-mana kitab lain. Seolah-olah dianya, sekiranya dia ada masalah apa-apa, seolah-olahnya Nabi Muhammad ada ke umur dia. Iaitu kitab Tirmizi ni ada di umur. Boleh cek situ. Cukup dah. Malangnya yang berlaku di umat manusia seluruh, umat Islam seluruh dunia ni ialah dua kitab ni tak belajar. Kita pakat belajar kitab selain daripada tu. Sebenarnya kitab selain daripada Quran dan Hadis tu ialah kitab untuk jadi alim. Kitab untuk jadi alim, orang itu alim. Iaitu orang awam kena belajar tafsir Quran dan Hadis. Lepas tu untuk dia jadi alim, dia kena belajar kitab-kitab lain. Fiqhnya, tasawufnya, usuluddinnya, fondo. Gitu. Yang berlaku sekarang terbalik. Terbalik. Nah. Tapi kisahlah cerita orang tu, kita kira kita-kita lah. Nah. Bermakna sekarang, kita ni kena belajar tafsir Quran dan Hadis. Kena belajar dengan siapa? Kena belajar dengan orang yang sudah habis belajar. Itu syarat dia. Habis belajar. Habis belajar sini ada dua makna. Makna yang terbaik sekali, orang yang ada sanad tafsir dan orang yang ada sanad Hadis. Itu makna yang terbaik. Makna yang kurang baik sikit ialah orang yang belajar orang yang belajar tapi tak ada sanad tafsir dan Hadis. Kurang baik sikit. Gitu ya. Okey nah. Iaitu guru tu. Guru tu sekurang-kurang kena reti dua perkara ni. Guru tu sendiri. Kalau dia tak reti dua perkara ni, dia memang tak layak mengajar. Ni ikut cara yang saya belajarnya, ialah orang tu tak layak mengajar. Sebab dia akan menyebabkan orang sesat kerana dia tak reti keseluruhan agama Islam. Dia kena reti keseluruhan agama Islam. Melainkan dia tu tazkira. Tazkirah lain, mengajar. Mengajar. Tak boleh lah, tazkirah ni tak boleh. Tak boleh orang tu tak apa. Memang dituntut pun. Tetapi untuk buka kitab mengajar, dia mesti habis dua perkara. Bermaknanya Tok Oli ni mestilah orang yang reti dua perkara ni. Bukan? Tok Oli tu mesti reti tafsir Quran dan Hadis. Kalau dia ni tak reti tafsir Quran dengan Hadis, tak betul lah dia jadi Tok Oli tu. Ya, dalam gambaran kita ni, Tok Oli ni mestilah orang yang warang, orang yang di tangan dia ada tasbih. Betul? Betul gitu? Ya, rambut panjang, rambut panjang, rambut panjang. Pakai baju coklat-capek, zuhudnya. Zuhud lah. Turun daripada bukit mana-mana. Duduk, jumpa dengan orang tu. Jumpa dengan siapa-siapa senyap. Ya, duduk. Angguk kepala kerana zikir. Itu ialah orang abid. Abid dia panggil. Ahli ibadat. Abid. Orang abidin. Orang yang buat ibadat untuk ungkap dalam kamu. Abidin. Wali bukan orang itu. Abid bukan orang alim. Siapa-siapa yang nak buat amal soleh, tak ada usaha apa, berzikir, tak ada usaha apa tu. Tapi dia bukan Tok Oli ya. Ya Tok Oli ialah, ya Tok Oli ialah guru. Sebab kalau dia tak mengajar, orang alim tak mengajar tu tempat dia ngakur. Surah Baqarah ayat 159. Musilan 60-61. Surah Baqarah. Alladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyana lin nasi fil kitab ulaika ya'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladzina tabu ayat 60 illa alladzina tabu wa aslihu wa bayyanu fa ulaika atubu 'alaihim wa ana tawwabur rahim. Nah. 159. Satu ayat 60. Lepas tu innal ladzina kafaru. Sesungguhnya orang-orang yang orang-orang alim yang masih lagi engkar tak mengajar. Wa matu kemudian dia mati wa kufar dalam keadaan engkar tak mengajar.
ulaika, orang-orang sifat seperti ini, ya'anuhumullah wa ya'anuhumul la'in. Dia bubuklah ustaznya teruru ni seperti orang kafir. Ayat yang sama rujuk pada orang kafir pula dunia kau. Ha. Mana tak boleh itu, tak boleh tidak teruru. Tak boleh. Kalau bukan teruru tu, bukan teruru dah, automatik dah. Pasal orang macam ni, Tuhan boleh ngaka dah. Orang apik tak ada masalah, dia tidak alim. Dan orang apik bukan tu wali lah. Otomatik dah ada lah. Ha? Ha, baik. Nutuk kena tu wali pula. Ni cerita khamah ni bagi orang Melayu. Ni cerita khamah. Nutuk kena tu wali, cerita khamah. Keramat, kekeramatan. Kekeramatan adalah anugerah. Keramat adalah anugerah. Seperti juga mujizat adalah anugerah. Keramat dengan keramat dan mujizat adalah perkara yang hampir serupa. Hampir serupa. Mujizat kepada nabi, keramat kepada keramat kepada wali. Nah. Iaitu nak kena keramat mesti kena mujizat. Mujizatnya tidak boleh berulang. Contohnya nabi keluar air ikut jari sekali. Keluar susu kambing masa di pada pasir, susu kambing yang kat daripada kambing mandul sekali. Belah pula sekali. Nabi Musa belah laut sekali. Ketuk batu keluar air sekali. Adapun ada satu orang nabi dan nabi-nabi lain tu jenis sekali-sekali bapa. Ha? Dia punya mukjizat dia. Cuma bezanya ialah nabi Isa alaihissalam. Dia panggil Al-Masih Isa alaihissalam. Kerana mukjizat tu boleh berulang dia. Maknanya ni khauf untuk dia ialah. Eh? Mukjizat Nabi Isa alaihi salam tu berulang. Dia boleh tahu apa yang awak makan pagi tadi. Dia jumpa dengan dia boleh tahu awak makan ni. Lepas tu dia boleh tahu di rumah awak ada apa makanan yang awak simpan. Dia boleh tahu satu-satu. Jumpa orang lain boleh tahu pula. Maknanya benda boleh berlaku berulang-ulang. Dia boleh menyembuhkan penyakit supok, penyakit topok-topok putih. Nah, ha? Supok. Dia boleh sembuhkan orang penyakit buta, asap. Jadi jelek. Boleh menghidupkan orang mati. Oh, bergerak dia. Oh. Boleh buat burung daripada tanah dia. Pokok-pokok tu buat bentuk burung. Lepas tu dia kata biiznillah. Itu hukum biiznillah pun jadi burung. Dah sebutlah Quran ni, bukan hati-hati apa dah. Boleh tak? Nanti bila kita belajar ni, habis surah ni nak belajar surah tentang Kristian ni. Nah, cerita Nabi Isa lah. Jadi Nabi Isa tu dia panggil Al-Masih Isa bin Maryam. Ada satu lagi nama Al-Masih juga, itu Dajjal pun boleh buat keramat yang boleh buat itu berulang. Jadi yang boleh berulang sini ialah Dajjal lah. Dia panggil istidrak, anugerah Tuhan bagi baginya. Dia boleh perintah bumi itu supaya boleh keluarkan bumi yang gersang, boleh keluarkan permata dan emas dan sebagainya. Boleh perintah kok keluar lagi. Pas semang ni duduk dalam bumi, dia boleh perintah kok naik keluar permata, permata semua. Dan boleh menumbuhkan pokok tanaman ni. Tanah pagi boleh tuai petang. Berulang. Dia panggil Al-Masih Dajjal. Jadi yang mana yang boleh buat gitu, yang bukan nabi itu kena jadi Dajjal lah dulu. Dajjal. Betul. Okey. Dia boleh buat mujizat gini, mana kena jadi Dajjal lah. Kau tak payah. Tapi yang ringan bahasanya ialah gini. Iaitu yang boleh buat ramah ni, yang lawan pada keramat ya. Iaitu sahih. Sahih ni siapa pun boleh amal. Orang yang sahih nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ialah anak dua orang anak perempuan Yahudi nama Labi. Anak perempuan. Dia bukan anak perempuan, dia bukan belum kahwin lagi.
dua budak. Dua budak sahih Nabi Muhammad. Boleh. Dia belajar hadis. Dia sahih Nabi sehingganya dia pergi rumah bini dia tu, dia tak tahu dia buat apa. Dia tak tahu dia dah dia ziarah dah bini dia ni, dia tak tahu jadi bengno. Nabi sendiri. Awaknya ada buat mana? Tak ada. Bagus. Kalau tak buat bagus. Ya tak. Kata buat bagus nak. Baik. Jadi dia boleh buat keramat ni, dia berulang-ulang ni ialah sihir. Contoh sihirnya Nasrullah lapak rapai sakti itu. Guna ayat Quran tapi dia guna sebagai sihir. Tak sercah ke dia. Oh, awak nak tu terang. Tak lihat apa dia. Tidak tak panggil budak lah dia. Lepas tu silatan tetap taluk ke kebal tu, boleh mengait, boleh jalan tahir. Itu semua ialah jenis-jenis sendiri lah. Nanti saya ajar khuf bagi saya. Yang ajar saya kepada manusia dulu ialah nama Harut wa Marut. Dalam surah Baqarah ayat 102. Jadi Harut wa Marut ni ajar tentang saya, seperti mana saya akan ajar pada awak tentang saya. Tapi jangan hamba. Bukan ajar saya sebenarnya, ajar cara-cara orang buat saya. Lepas tu, we warning siapa-siapa dia buat, itu neraka tempatnya. Don't worry, it is only for a short while, it is forever. So, kekal selama-lama. Jadi, sihir ialah lawan bagi keramat. Bermaknanya, kalau satu orang guru tu boleh ada keramat dia, contohnya misalnya kita kata orang nak kianak pada dia tu dia tak ganti curuk, kalau misal kata lakunya hanya sekali je lah. Sekali je. Lepas tu kalau berlaku pula tu mesti benda lain. Tidak benda yang sama. Kalau berlaku berulang-ulang tu, tu ada masalah. Macam di Kelantan sana ada satu orang tu, Tok Guru, punya tupai jatuh. Punya tua jatuh. Punya burung jatuh. Bila boleh buat berulang-ulang tu, dengan kehendak sendiri. Jadi pertama tidak berulang. Yang kedua dengan kehendak. Nak buat bila boleh buat. Nah, macam tebal tu, nak buat bila. Hari ni buat, esok boleh buat lagi, pula boleh buat lagi. Faham? Atau pagi boleh buat, petang boleh buat. Itu ialah sihir. Nasrullah rapat sakti itu, silat seru apa semua itu ialah juga jenis-jenis sihir. Tetapi oleh kerana majlis ugama kita seluruh Malaysia ni tak tahu sihir itu apa, maka tak ada satu fatwa keluar. Tak ada satu fatwa keluar. Patutnya kena ijtihad ni sihir dah ni. Dan bila tengok wiri dia tu memang adalah satu kekufuran adalah. Okey dah. Jadi orang terkesan dengan benda pelik. Tok Wali itu mungkin dia tu tidak ada keramat, mungkin. Mungkin dia tak ada keramat pun. Dia tak boleh keramat apa. Pasal keramat tu adalah anugerah. Tak boleh dipelajari. Tetapi di beberapa pondok di Kelantan sana kita boleh belajar keramat. Kamak ni boleh belajar. Awak nak macam mana? Kalau yang bertubuh silat tu ajar tak tentang takluk tu, tentang kebal. Tapi di beberapa pondok di Kelantan sana boleh ajar pada kita tangan keluar api. Tangan keluar api. Keluar api.
nak lagi. Dia buat gini, keluar api pun. Ada tu. Ada wirid tu. Dia pegang pasir jadi lebah. Oh. Oh, kalah lebah pun. Perang dulu. Perang di Kelantan dulu kan. Dia jepur sudah selambi Mekah dulu. Lepas tu, guru tu kena panjat kelapa. Pasal takut kalau jepur. Kena berapa kapik, dia tak naik pun. Kenapa kapi? Sia untuk ayah tu banyak pokok kelapa. Orang Kelantan kata benda lah rada. Awak tahu benda lah rada tak tahu sini? Tak. Tak tahu. Benda lah rada ni adanya luka-luka rada kerana banyak pokok tu kan? Luka rada. Mana tercabut kulit kan? Macam buah, macam kita accident tu. Kena lutut dia, orang Kelantan panggil benda lah lutut dia. Dia luka sikit tu, luka superficial, luka kulit. Lecit. Dia tak panggil lecit, dia panggil nelah. Nelah dada. Panjat kelapa kan, dada lagi, lengan lagi kan. Dia tak pernah naik kelapa ke alih. Oh, lebat, tak terlebat. Oh, tak ada apa ni, benek bawah tu. Itu dia. Ni Tok Guru macam ni adalah Tok Guru kita dulu. Tok Guru kita dulu lah. Tok Guru yang penakut dengan jepung dengan apa ni. Kita, saya besar baik-baik, saya besar telah negara di sini. Kalau orang kafir serai negara kita ni, orang kita jangan sekali-kali tak lawan. Istiadat cepat-cepat. Nah, jangan-jangan. Sama kita ni, biar sama kita. Dengan orang kafir yang kalau serai ni, kena jihad sabitnya. Nak jihad dengan orang Malaysia ni, masalah sikit lagi lah. Tunggu dulu lah. Ya, saya buat agama ni dulu. Nah. Baik, habis itu nah. Lahumul busra, bagi mereka berita-berita bergembira. Ada ustaz saya kata, mimpi-mimpi yang baik. Saya bolehlah nak kata mimpi-mimpi yang baik. Tapi bagi saya nya, lahumul busranya ialah bagi mereka tu kehidupan mereka tu aman, tak ada masalah apa. Tak ada risau, tak ada apa. Pasal dia tak ada takut atas dunia, dia tak ada takut pada siapa. Ha? Dan dia tidak ada duka cita pada sesiapa. Tak ada. Orang tu tak nak terima diajak pun, dia tak duka cita pun. Lahumul busra fil hayati dunia, dalam kehidupan dunia ni. Wa fil akhirat, dan di akhirat juga. Tidak ada juga berita gembira untuk dia dapat syurga. Jadi berita gembira di dunia ialah hidup di dunia tu aman. Hidup dia cukup. Hidup dia cukup ya. Apa yang nak dapat. Dia tak ada, tapi hidup dia apa yang nak dapat. La tabdila li kalimatillah. Tidak ada perubahan terhadap keputusan-keputusan Allah ini. Kalimat situ keputusan Allah Ta'ala tentang wali-wali ini. Zalika, orang-orang yang ada begini, sifat-sifat begini, wal fawzul azim, dia sudah mendapat pencapaian yang agung sungguh. Wala yahzun ka qauluhum. Ini nak saya kepada beberapa orang perempuan awak ni. Ni anak-anak muda kita ni, beberapa orang anak-anak muda kita ni. Ni ayat ni untuk awak. Api kelak-kelak dia. Nah, untuk awak belakang ni ayat ni. Dengar ni. Wala yahzunka qauluhum. Janganlah menduka citakan hati kamu terhadap kata-kata nista mereka. Tidak, dia kata undur dah kau. Tak. Kata dah. Dia kata undur dah kau. Dia kata macam-macam dah kau. Maki-maki dah. Tuhan kata ni untuk awak ni. Wala yahzunka qauluhum, janganlah menduka citakan awak terhadap kata-kata mereka. Innal izzata, sesungguhnya kekuasaan yang sebenar itu lillah, milik Allah. Jami'a, semua sekali. Dia nak jatuh ke orang tu bila-bila masa boleh. Awak tak tahu dah ayat ni untuk awak ni.
Ada dalam Quran kata awak ada ya. Ini ayat. Dulu saya lah. Tapi saya tak ada dah. Tak ada dah benda ni. Dia berlaku sekejap ya. Sekejap. Cuma yang berlaku pula ni ada. Jauh-jauh di belakang. Dia 2-3 hari baru sampai ke kita. Oh dulu kata depan dulu. Belum ada ni, bila saya sampai ke, saya suka tak beli di kedai-kedai kopi kan. Pasal, kalau tak pergi kedai-kedai kopi ni, orang yang duduk kedai kopi tak pergi masjid. Jadi berita wahyu ni tak sampai kepada mereka. Nah, jadi puak-puak ahli masjidnya bila saya mari tu, dia nak lawan. Belum ada tu dia kata lah. Lepas pada tu dia sudah tak boleh kata. Lalu dia buat ini, dia buat muka. Ayuh. Okey dah. Dia kata gitu. Lepas tu bila kawan dia tanya, siapa? Dia muncul. Adalah surah Mudathir. Dan cerita tu, siapa-siapa yang kena tu, bermakna siapa-siapa yang dibuat gitu tu, bermakna suka cerita dia nak diberitahu. Allah Ta'ala sudah beritahu awak, bahawasanya apa yang awak sudah buat tu, sudah sampai. Tabligh yang sudah buat tu sudah sampai dah. Tu dia. Pahala tabligh-nya ialah jihad sabilillah. Pak mati sekali buat pahala dia surga. Oh dia. Nak lagi? Nak apa lagi? Lebih besar daripada kalau awak solat 1000 rekah daripada maghrib sampai subuh. 1000 rekah. Pahala tu lebih besar tabligh orang seorang sekali. Oh, tu dia. Bukan hadis Nabi. Berdasar pada ilmu yang saya tahu, campur semua sekali. Pasal hadis Nabi kata tabligh tu memang besar lah. Pahala dia tu jihad sabilillah. Jadi kalau awak solat tu, awak solat 1000 rakaat tu bukan pahala jihad sabilillah. Pahala semayang tu ada. Tapi nak dibandingkan dengan orang tabligh seorang ni, walaupun 10 minit, pahala dia jihad sabilillah. Jadi kita diajar Nabi kita supaya sebab agama, supaya kita lepas pada mati ni akan dapat pahala yang berterusan. Diajar oleh penunggu-penunggu kuburnya pula supaya baca zikir banyak-banyak, supaya awak boleh jadi tok wali. Jadi hidup ni untuk jadi tok wali. Jadi siapa-siapa yang ada keinginan nak jadi tok wali, itu salah dia punya tujuan hidup salah. Pasal tujuan hidup bukan nak jadi tok wali. Kalau siapa-siapa nak jadi tok wali, bermaknanya ibadah yang dia buat tu tidak ikhlas dalam. Bila tidak ikhlas, ibadah buat tu batal semua sekali. Buat bukan kerana Allah, buat kerana nak jadi tok wali. Buat kerana nak jadi tok wali tu batal semua ibadah. Bukan ibadah lain, ibadah yang dia buat tu jadi tok wali tu batal. Pasal buat tidak ikhlas. Itu pun kalau ada hadis, kata ada hadis lagi dulu. Ramai yang duduk atas masjid-masjid tu, awak nak kenal orang yang black-black ni mudah ya. Kalau sebelum kita pergi ke masjid setengah jam sebelum waktu tu, dianya duduk senyap pegang tasbih tu, hinggup tu, amalan kuat tu. Pasal saya seorang daripada nya. Bila kita pergi, tanya awak beli apa, dia akan cerita. Saya dulu, saya cakap tengah-tengah lah kat awak, saya semayang Jumaat ni, saya pergi pukul 9 pagi lagi. Balik daknya, masa pergi tu orang tengah baru nak cuci kapek Masjid Besar Muhammadi. Baru nak cuci kapek, vacuum kapek. Dan dia vacuum tu daripada sampailah lebih kurang pukul 11. Kita ringgup situ lagi lah. Tengok lagi gitu. Lepas tu berhenti sekejap apabila orang baca kutubah. Lepas baca kutubah, wirid tak habis lagi, sambung lagi.
Pukul 3 balik. Pukul 3 malam. Nak lagi. Api tiap minggu tu. Siapa orang masjid kenal lah ke? Tak tanya dah. Bila sampai dekat tu, bila sampai dia nak sapu pula sudah kan. Nak sapu tu, kita pun bangun pergi depan. Tak tanya dah, bila pada tu tanya. Pasal selalu kan. Pakai sebaitan. Sebaitan. Saya baca wirid ni umur 25. Ya besar lah. Ya mana start sebenarnya 21. Umur 21. Baca 24 tu baca ayat kursi ni 1,000 satu hari. Oh, mati masuk aku straight. Pasal rekod agama ya. Tak ajar. Allah. Saya tidak ingat jadi tu oli tapi. Saya ingat kan macam ni lah. Orang-orang alih tu buat. Nak tipu juga. Walaupun tidak nak apa-apa. Habis itu. Kita banyak-banyak pun. Jadi milik sebenar sekali. Kalau siapa-siapa dia beritahu apa, kalau siapa-siapa beritahu apa, no, belajar tafsir Quran ni sesat ni, orang yang kata belajar tafsir Quran sesat tu, orang tu dah sesat dah. Mudah ya. Dia kata Quran ni sesat, kukul tak ada pasal-pasal. Sedangkan Nabi ajar kepada orang-orang hamba abdi, apa tahu hamba abdi ni? Orang hamba abdi ni orang bodoh lah. Macam bila tu dia orang bodoh lah, dia tak ada. Bila keluar dia nak membaca, menulis ni. Jadi koli daripada muda lagi ni. Dah berapa ramai hamba abdi masuk Islam kerana dengar Nabi baca Quran pada dia. Ha. Jadi Abu Zah, Abu Zah miskin juga. Biasanya orang Arab yang miskin ni buta huruf. Abu Hurairah buta huruf. Abu Hurairah tak tahu lah. Orang nak belajar kita adik. Dia semua Quran dengan hadis tu apa ya lah kau. Abu Hurairah 5,000 hadis apa ada kepala. Baca nulis tak boleh. Tapi jadi tu guru di masjid, Masjid Nabawi. Ha. Sahabat-sahabat Nabi semua jadi orang besar-besar dunia lepas pada tu, lepas Nabi wafat tu, kerana Quran ya. Baik. Nak jawab ada setengah ada soalan ni yang saya keluar ni ada soalan. Aku buka sekejap surah Qasas. Muka surah kepala surah muka surah Al-Ankabut tak apa. Muka surah 396. Ini khas bagi kita lah. Yang awak belajar ni pasal apa ni ayat-ayat. Ayat atas tadi. Iaitu ayat surah Qasas. Jumpa orang. Ha, cuba. Innal ladzi farada 'alaika al-Qur'an. Sesungguhnya. Ha? Cuba dah. Sesungguhnya kamilah Allah Taala lah yang telah mewajibkan atas kamu Quran. Wajib apa? Wajib apa? Belajar. Wajib belajar lah. Laraduka ila ma'adin. Supaya kamu benar-benar akan kembali kepada tempat kembali kamu yang kamu sayang. Ada dua makna. Satu makna Nabi balik ke Mekah. Beritahu Mekah. Satu lagi surga lah. Tapi yang ayat ni bermaksudnya dan dua ini lebih condong kepada surga. Jadi Tuhan kata sesungguhnya aku mewajibkan ke atas kamu Quran. Dalam tafsir-tafsir dia kata melaksanakan Quran. Macam mana awak nak selaksana Quran kalau awak tak belajar ni? Bukan? Jadi ayat ni sebenarnya maksud asalnya ialah
Allah Ta'ala lah yang mewajibkan ke atas kamu belajar tafsir Quran ini supaya kamu boleh pergi ke syurga. Kul, kata pada mereka, Rabbi a'lamu man ja'a bil huda. Kata pada dia, bila dia kata belajar tafsir Quran ini sesat, kata pada dia, Rabbi Tuhanku a'lamu man ja'a bil huda. Siapa yang orang yang telah datang kepada dia petunjuk. Wa man huwa fi dalalin mubin. Dan siapa yang datang kepada dia, siapa yang berada dalam kesesatan yang nyata. Saya nak tanya awak ni. Malah tadi saya tanya orang lain. Saya nak tanya awak. Semua, saya nak tanya semua. Sebelum awak belajar tafsir Quran ni, awak ada cita-cita ke tak nak belajar? Awak ada cita-cita nak belajar ke sebelum pada awak belajar? Sebelum saya mari beritahu ni, awak ada cita-cita ke nak belajar tafsir Quran? Tanya betul ni Pak Rizal. Tak ada. Awak ada cita-cita nak belajar? Jangan cerita. Ni saya jawab soalan. Awak ada cita-cita nak belajar ke sebelum jumpa ustaz? Ada? No, ada tak? Awak ada? Ada keinginan nak belajar ke? Tak ada bukan? Faizah, Farid? Tak ada tak? Oh, kata ada. Betul ayat ni. Ni ayat nak baca ni. Wa ma kunta tarju an yulqa ilaikal Quran ilaikal kitab. Dan tidaklah kamu dulu mengharap bahwasanya Quran ini diturun kepada kamu. Diturun kepada kamu. Ada harap ke tak? Tak ada, tak berharap pun. Tiba-tiba Quran ini mari dah. Tak berharap pun. Tapi Tuhan kata illa rahmatan min rabbik. Kerana satu rahmat daripada Tuhan kamu. Apa dia ni? Dia sayang pada kita ni. Dalam surah Yunus yang kita akan baca ujung ni, ujung surah Yunus ni, nak masuk Islam pun izin Allah Ta'ala. Awak tidak boleh masuk agama Islam ni kalau Allah Ta'ala tidak izin. Nanti ya, surah Yunus Ayat ke-100. Jadi agama Islam milik Allah. Nak masuk Islam tu kena izin Allah Ta'ala juga. Awak boleh reka lagi agama dia ni. Allah, berat pernah ni. Ni akibat daripada tak belajar lah. Agama Islam tu milik Allah. Nak masuk Islam tu pun dengan izin Allah tu. Mana Allah Ta'ala beri tunjuk jalan. Ni. Oleh sebab itu, wala takunanna zahiran lil kafirin. Jangan sekali-kali kamu jadi penolong bagi orang kafir. Wala yasuddunaka an ayatillah. Janganlah sampai ayat-ayat Allah Ta'ala dipesong daripada kamu. Mana orang paksa kita supaya pesong. Macam mana paksa? Jangan mari belajar lah. Dia paksa. Macam-macam cerita ya. Alasan tu macam-macam, tapi ceritanya satu. Puasa. Jangan sekali-kali memesongkan kamu sampai memesong mereka boleh memesongkan kamu an ayatillah daripada belajar ayat-ayat Allah Ta'ala ini. Ba'da'idh unzilat ilaika. Setelah ayat Quran ini sudah diturun pada kamu. Maknanya ayat Quran ini sudah sampai daripada kita kan? Sudah mula belajar, sabar. Jadi sekiranya ada perasaan-perasaan lagu tu, kita rasa terombang ambing, rasa boleh ke tidak. Nah, wada'u ila rabbik, sentiasa lah seru Tuhan kamu doa, berdoa mana? Doa lah pada Tuhan kamu selalu. Sebab kalau tak doa, wala takunanna minal musyrikin. Dan jangan sekali-kali kamu jadi orang musyrikin. Bermakna tidak doa tu boleh menyebabkan, tidak belajar tu boleh jebak jadi musyrik semula. Oh, ustaz tu dia tak belajar tengok tafsir dia. Tak pernah kita. Tak tahu lah, tak ke mana. Awak beritahu saya salah, sudah lah. Beritahu ya saya tafsir ni salah. Pak ustaz dah. Awak boleh belajar tak? Tak.
Saya banyak 4 kali tak payah pakai kitab dah saya. Dia gini, orang yang pakai kitab belajar ni gini, mahal lah dah. Mahal lah. Dengar balik-balik ni. Awak boxing. Dengan boxing, tumbuk. Orang mari challenge awak nak tumbuk. Bila dia sepak kita tu, kena tekok misalnya. Dia pun nak pukul lagi. Kita kata nanti dia, buka textbook ni, buka silat kita ni. Aku lupa nak lepas ke mana. Lagu tu lah. Mana boleh? Bukan? Tapi ada, jadi ada orang yang bersilat guna guna kering, guna lembing, guna tukar, guna apa. Ada yang orang bersilat tak pakai tangan kosong, bukan? Orang yang tak kering, tak pedang, apa, dia dengan tangan kosong. Haa, gitulah cerita dia. Pahal kedok tak tahu. Jadi saya bersilat ni tangan kosong. Gitu. Nah, bila awak sudah faham dah belakang, tak payah ke lagi. Tapi yang tidak mahir itu senantiasa ada kitab sebelah dia. Tapi saya ada lah. Saya tidak ada kitab tafsir, saya ada kitab perkata ya sebelah saya ni. Saya takut ada silat-silat tu. Ada silat-silat tu ya. Jarak pun tengok pun. Sebab nak boleh. Saya dah besar lah. Nak, ni rahsia yang mereka tak tahu. Untuk awak datang mengajar ni, sekurang-kurangnya awak kena baca 2 jam. 2 jam ayat yang nak ajar pada pelajar. 2 jam, 10 kurang. Kena buat, kena baca. Habis kitab ada buat mari belakang. Buat mari semua kitab, baca ayat ni mana ni, ayat ni mana ni, ayat ni mana ni. Ini belajar dah ni. Tak belajar lagi, tak kira, tak lagi kira. Semua guru akan besar. Jadi guru saya besar, sebelum pada mengajar, 2 jam belajar. Memang lah. Mana sebelum aku pergi tumbuk tu, kena sepak guni je lah. Tak perlu situ, macam mana, apa semua. Lepas tu pergi, tak payah dah. Tak? Okey lah. Jadi, bila nak tumbuk tu, anak tidur dah tengok kita. Oh, berarti lah. Tapi saya tidak kata, orang yang ustaz yang mengajar guna kitab tu salah. Nah, cuma saya tak suka nak guna kitab ya. Saya suka kitab ni saya baca di rumah. Pulak mari. Okey, mana? Janganlah pulak kata ustaz Mah kata orang yang bawa kitab tu tak pandai apa-apa kena. Saya tak kata gitu. Saya mesti saya gitu. Cara masing-masing lah bersilat ni. Benda yang nak disampai tu dia sampai. Jangan salah. Sebab yang paling saya takut sekali mengajar ni ialah salah. Salah, tak boleh salah rasa lah. Tak boleh salah rasa kita mengajar. Jadi kalau esok awak mengajar siapa-siapa, sekurang-kurangnya kena baca 2 jam. 2 jam kena guna habis kitab lain. Awak tak perlu dah. Bila awak belajar tafsir dengan saya, awak tak perlu dah pergi belajar tafsir Jadali, Kutubi, Mekati, apa no, tak payah dah. Awak ambil kitab tu, baca sebagai rujukan. Rujukan. Awak tak payah belajar kitab kitab tafsir apa? Kitab apa ya? Ambil yang reka-reka sudah lah. Yang paling bagus nak guna sekarang ni ialah tafsir Ibn Kathir. Apa sih? Jalalain tu awak kena belajar dan mengajar. Kalau nak mengajar Jalalain, awak kena belajar. Awak tak boleh guna saya kata ni. Tak boleh. Pasal dalam kitab Jalalain, ada banyak tempat salah. Silap. Awak tak tahu kan? Ni awak buat kitab ni pula tempat. Nak beritahu kesilapan-kesilapan yang berlaku dalam kitab Jalalain. Ni kita belajar pula, kita belajar kitab Jalalain tu, belajar pula satu kitab lain. Maknanya kitab Jalalain ni kalau boleh tak usah awak mengajarlah pada orang. Guna kitab Jalalain yang guna. Ya, kitab Jalalain ni untuk orang alim. Nah, untuk orang alim untuk jadi lebih alim. Alim dah nak suruh jadi lebih alim. Kena bolehlah belajar kitab Jalalain.
Tapi nak ngajar kepada orang awam kita jalan le, dia ada masalah sebab kesilapan dalamnya banyak. Kesilapan pula, kesilapan pasal hadis yang dia bawa oleh Imam Jalalain ni, dua imam Syafi'i dan Imam Ali tu. Ada hadis-hadis Israiliyah. Hadis Israiliyah tak ada masalah. Nah. Okey dah. Ayat sama balik. Ayat ke? Jadi kalau orang mengajar lepas pada ni, kalau siapa-siapa mengajar tafsir, awak pergi dengar. Nah, awak pergi dengar supaya dapat apa, sudut lain. Saya mengajar ni kena ingat eh. Saya mengajar ni sudut tauhid. Saya mengajar ni sudut tauhid. Jadi Jalali mengajar sudut bahasa. Ibnu Katsir mengajar sudut tafsir Quran dengan Quran dan hadis. Saya pun begitu juga, tapi saya berat kepada tauhid. Nah, memang tak serupa lah. 20 jenis kitab tafsir ni, satu-satu tu dia ada fokus dia lah. Awak hanya perlu belajar so dengan satu kitab cukup dah. Lepas tu yang lain hanya sebagai rujukan je. Pasal tak dah tahu dah basic dia. Jadi siapa-siapa yang mengajar tafsir Quran, awak pergi dengarlah kalau ada masa pergi dengar. Dan dengar tu mungkin dia ada buat silap. Dan silap tu awak tahu akan mengukuhkan apa yang awak faham. Saya dia kata sana masa saya tak mengajar lah. Bawa anak murid saya pergi ke ustaz-ustaz sunnah. Ustaz-ustaz sunnah yang mengajar tafsir. Kita duduk belakang lah. Lepas tu bila dia mengajar tu adalah silap. Saya bawa tu nak suruh tahu yang silap tu. Bukan untuk kritik ustaz tu dah. Manakah nak beritahu bila orang ni sudah pandai tafsir Quran. Bila pergi dengar tu, kalau belajar aku tafsir tauhid ni, dia jadi mudah cam orang yang, kalau orang mengajar silap mudah cam. Jadi saya bawa anak murid saya 5 orang. Ada yang paling senior, nak kata Quran masa tu ialah, lepas tu ada 2 orang tu baru belajar agak-agak 3 bulan 2 orang. Yang lain tu pertengahan. 5 orang, 6 orang dengan saya pergi dengar. Satu orang ustaz mengajar. Ustaz ni ustaz ahli sunnah lah. Lepas kelas tu saya bertanya, macam mana? Yang senior sekali tu tanya dah ustaz tu. Ustaz beritahu dia berapa ni ayat ni gini. Dia tanya dah. Dia lain punya senyap. Lepas tu saya tanya, lepas pada dia pergi, saya kata kepada anak murid saya ni, saya kata, awak tak payah lah, kita orang reti tafsir Quran ni, kita jangan tanya lah ustaz tu di depan pelajar dia, jangan tanya gitu. Awak tu untuk ngajar juga lah, Pak. Dia ada silap, saya nak suruh awak tengok silap tu. Awak jangan tegur lah silap dia depan pelajar dia. Tak boleh lah, dia ramai orang tengah belajar tu. Awak boleh tegur dia apabila awak jumpa seorang-seorang dengan dia. Pasal dia ni bukan orang jahat, dia ahli sunnah buat kita juga. Cuma adalah silap tafsir kita. Tak ada masalah. Pasal dia guna kitab tafsir. Dia guna kitab tafsir, faham? Dalam kitab tafsir ni, dia ada kesilapan-kesilapan oleh pengarang itu. Awak ingat semua beres ke? Awak ingat saya boleh ngajar tafsir ni 100% betul juga? Saya sendiri tak berani jamin. Silap cakap lah, apalah nak. Dan pengarah-pengarah tafsir, dia adalah sebab ni ada silap sikit. Dia manusia kan. Jadi lepas pada kita belajar satu orang ustaz, yang lain tu awak boleh belajar tu untuk mengukuhkan. Supaya awak boleh tahu yang ditafsir tu, awak yang belajar dah tu betul kemah ke tidak.
orang yang mengajar tu kurang kemah ke tidak, dan awak akan berasa yang kita belajar ni kemah, faham? Jangan pergi kritik dia tu. Pergi belajar tu untuk belajar, bukan untuk kritik dia. Ingat tu. Kalau awak payah ke tak saya kata ni, tak tahu. Pasal ustaz-ustaz ni dia tidak nak buat salah. Ustaz yang belajar lah. Kalau ustaz yang tak reti belajar tafsir pun tidak, doa tu boleh reti lah tu. Dia belajar tafsir pun tidak, dia mengajar tafsir lah. Itu boleh kritik lah. Tapi kalau bagi ustaz-ustaz yang ahli sunnah ni, dia adalah kesilapan masing-masing sikit-sikit. Sikit-sikit. Sebab ni, macam ustaz tu, dia tafsir, dia kata, Nabi apa Fir'aun tu diazab kerana buat pembangunan di Mesir. Salah lah. Jadi kita nak, jadi nak berguna dengan aku, orang buat tamadu pun gerak lah tu. Tamadu tak ada kena mengenai dengan dosa pahala. Kalau rasuah tu ada tu, kena mengenai dosa pahala. Jadi buat rasuah untuk dapat buat projek tu, memang lah. Tetapi buat tu bukan dosa. Awak nak buat rumah, tak berdosa. Bukan? Nak memajukan negara, tak berdosa. Fir'aun memajukan Mesir, tak berdosa dia tu. Dia berdosa. Kerana kufur dia buat tu. Fa'akhudna, kami makan azab mereka tu. Bidhunu bihi, kerana dosa mereka buat. Jadi ustaz tu pergi tafsir. Kerana pembangunan, jadi silap lah. Jadi anak murid saya pun kata, eh ustaz ni tak betul. Dia kata, marah ustaz tu dia. Memang ustaz tu salah. Saya pun tahu. Saya tak kritik pun, saya tu depan. Depan ustaz tu. Dia tak kritik, dia tu dah mari, depan mari. Faham? Awak jangan buat gitu. Pasal tujuan pergi belajar. Bila kita sudah belajar tafsir Quran, kita pergi tempat orang yang mengajar tafsir Quran ni, ialah untuk dapat ilmu. Daripada sudut lain. Boleh jadi salah, boleh jadi benar, boleh jadi lebih baik. Awak ambil je lah ilmu mana-mana tu. Nah, jangan sekali-kali kata, ah cukup dah kita. Padahal tak payah kita. Ah tu sombong. Jangan begitu. Nah, jadi nak test awak faham ke tidak, awak mungkin dengar ustaz yang mengajar tafsir tu. Mana-mana. Bukan suruh yang awak belajar, tak apa. Kalau dia silap, akan nampak. Kalau dia benar, akan nampak. Nah? Okey, habis itu. Jadi, nak hurai ya, pasal sikit ya, pasal ada orang kata, orang sini lah katanya. Dan saya ya, bukan sini, saya kata saya gini ni. Di Kelantan, sumpah ya. Cuma saya ni jenis orang yang pergi bertumbuk ni tak bawa kerit tu ya. Awak nak bawa kerit, awak ikut awak lah. Saya jangan marah saya tak bawa ni. Nah. Wa huwa sami'ul alim, ialah Allah Taala Maha mendengar apa yang dikatakan oleh orang jahat tu. Al-Alim Maha mengetahui macam mana nak ajar. Ini ialah ayat-ayat gini memberi keringanan, memberi menyejuk hati lah Bang Ira. Ha? Kita sambung. Cuba dah. Sambung berdua.